pendawaan Mohidin Yassin di bawah akta hasutan ataupun sedition act adalah risiko tinggi bagi kerajaan. Ini kerana ramai melihat prosecution ini sebagai selective prosecution ataupun political persecution. Bermaknanya ini bukanlah isu jenayah tapi isu politik dan ramai lagi sebagai contohlah hantu gigi dari PKR tu dia telah menghina agong 10 kali lebih teruk daripada apa yang Mohidin bercakap tu tapi kerana dia ni orang kerajaan dia terlepas dan uh, yang pembangkang kena sama lah macam kes Marina Yusof dulu pada bulan Februari tahun 2001. Walaupun dia ada bukti yang dia tidak fitnah, yang dia tidak bohong, dia masih didapati bersalah kerana masa tu dia pucuk pimpinan tinggi PKR. So nampaknya sedition act ni ataupun akta hasutan diguna terhadap pemimpin-pemimpin pembangkang dan uh, orang macam menteri besar Kedah Tok Guru Abdul Hadi Awang dan ramai lagi menjadi mangsa undang-undang ini dan undang-undang ni luar biasa sebab undang-undang ni tidak kena mengenai dengan bohong ke cakap betul ke fitnah ke dia hanya tumpu kepada apa you cakap dan kesan ataupun implikasi apa you cakap Walaupun you cakap benar sekalipun. Macam kes Marina Yusof. Orang akan lihat benda ni sebagai targeted lah. Macam saya kata tadi, selective prosecution ataupun pendawaan terpilih. Dan political prosecution. Maknanya tindakan, tindakan politik kepada pemimpin-pemimpin pembangkang. Jadi apa saja keputusan mahkamah orang ramai kurang-kuranglah penyokong uh, pembangkang dan ramai dari mereka yang atas pagar akan melihat benda ni sebagai mengguna undang-undang untuk mengenakan orang is abusing the law to fix up certain people itu boleh dia punya akibat lah dan susah kerajaan nak jelas lah nak explain yang ini satu pendakwaan legitimate dan uh, Muhyiddin didakwa kerana Muhyiddin bersalah sebab mereka tak nampak di mana yang Muhyiddin bersalah. Okey, kita tengok terlebih dahulu uh, apa Muhyiddin akan berhujah di dalam mahkamah. Muhyiddin sekarang akan terpaksa bela diri dia, so dia dah dia dah plead not guilty maknanya dia mengaku tidak bersalah so dia kena masuk mahkamah dan dibicarakan dan dia kena jelaskan sebab apa dia kata dia tidak bersalah timeline tentang peristiwa yang berlaku tak tak lama selepas PRU15 tu akan dibangkitkan di dalam mahkamah peguam Moideen akan berhujah akan argue timeline Okey. Misalan. Istana Titah. Ha, istana negara Titah yang semua SD membuktikan sokongan perlu dihantar pada 21 hari bulan November pada pukul 2 petang. 2 o'clock 21 November all the evidence SD perlu dihantar. Maka Moidin pun hantarlah dia punya 115 SD ke Istana Negara dan Moidin hantar pada jam 1.28 maknanya 32 minit sebelum tempoh tamat ada setengah jam sebelum tempoh tamat Moidin telah hantar dia punya 115 SD sebagai bukti dan Istana telah sah telah confirm terima acknowledged ya. Yeah. Anwar pada buku 2 petang 21 November tidak hantar dia punya bukti. Deadline tutup buku 2. Selepas tutup deadline buku 2 Anwar masih tak hantar dia punya SD. So Istana beri uh, extension ke okay, lanjutan masa. Dan uh, semasa lanjutan masa tu Anwar hanya hantar 82 SD. Banding dengan Muhyiddin, 115. Jadi walaupun tempoh tu dah dilanjutkan, extended time, Anwar masih gagal hantar dia punya 82 uh, dia punya SD yang membuktikan dia ada sokongan majoriti. Zaid Hamidi pula berkata dia ada mandat 30. Dia pegang mandat 30. So dia, dengan mandat dia tu dia sokong Anwar. So maknanya 100 uh, apa 82 campur 30 jadi 112. Cukup untuk Anwar jadi Perdana Menteri. Tetapi ditolak sebab yang uh, yang Zaid Hamid yang tu ialah hanya ah uh, surat aku janji yang telah ditandatangani oleh semua calon dari uh, pakatan harapan ya uh, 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 sorry uh, apa, calon dari Barisan Nasional 30 tadi. Tapi 30 tadi tu 30 ahli parlimen Barisan tidak dipanggil untuk menghadap tuanku dan confirm betul ke dia orang sokong uh, Anwar. sebab dia ada SD ni ialah kurang-kurang 10 SD dari AMNO yang menunjukkan dia orang sokong Muhyiddin tapi uh, Zaid kata dia orang tak sokong Muhyiddin dia orang sokong Anwar bukan dia orang sokong Anwar Zaid sokong Anwar dan Zaid menggunakan mandate tu sebagai bukti yang dia orang sokong Anwar. Tapi dia orang kena confirm lah sebab sekarang ni nampaknya dia orang kurang 10 lah. Ahli Parlimen UMNO ni sokong dua orang. Anwar pun sokong, Muhyiddin pun sokong. So yang mana satu you sokong. Tapi mereka tidak dipanggil untuk memberi penjelasan atau untuk memberi pengakuan dia orang sokong mana seorang. Takkanlah 10 orang tu Anwar pun sokong Muhyiddin pun sokong Kalau dia sokong Anwar Maknanya Muhyiddin tak cukup lah Tapi kalau dia sokong Muhyiddin Mengikut SD Maknanya Anwar tak cukup So Di antara Anwar dan Muhyiddin Ada seorang dari dua yang tidak mempunyai majoriti Now Mandate yang Zaid pegang tadi tu untuk 30 lah ahli parlimen parisan termasuk iaitu 26 ahli parlimen AMNO uh, dia tidak memberi uh, apa zaid di mandate untuk sokong Anwar oleh kerana zaid telah uh, ber beritahu yang dia tidak akan sokong DAP dia tidak akan sokong Bersatu dia tidak akan sokong Anwar No ANWA, no DAP, no Bersatu. So, mandate yang Zaid pegang tu tidak include, tidak termasuk sokongan kepada DAP, Bersatu ataupun ANWA. Tapi Zaid kata dia pegang mandate untuk sokong ANWA. So, itu perlu diberi, perlu dijelas di depan agung. So, itu tidak dibuat. So argumen apa ni Muhyiddin? Di dalam mahkamah ni nanti semasa bicara yang uh, dia hanya kata agung ni mungkin uh, disalah faham oleh mereka yang menasihati bahawasanya yang sebenar Anwar dapat majoriti Muhyiddin tidak dapat majoriti So, ini bukan mengkritik atau menghina Agong. Ini beritahu mungkin Agong ha, tidak dapat penjelasan yang lengkap dan Agong tak tahu dia punya timeline dan sebagainya dan bahawasanya aku janji itu does not include menyokong Anwar jadi Perdana Menteri ataupun menyokong DAP ataupun Persatu. Itu yang kita ingatkan. Uh, yang Zaid Hamidi kata, no ANWAR, no DAP, no Bersatu. So, kalau mandate tu yang dia pegang is no ANWAR, no DAP, no Bersatu. Macam mana Zaid argue, Zaid berhujah kata yang dia ada mandate untuk sokong ANWAR. So, adalah benda yang boleh dikatakan diragu di sini. Tapi rakyat ramai tak tahu benda ni. Dia tak faham. In fact, because banyak sangat statement orang ni kata begini, orang tu kata begitu. Banyak sangat statement. Jadi, rakyat confused. Dia tak tahu what is the real story. Sekarang ni, apabila masuk mahkamah, Moeddin akan cerita timeline dia dan macam-macam lagi, banyak lagi lah dia akan cerita. So, maknanya, saya pun tahulah dia punya the gist of the whole thing. Tapi yang penting ni timeline ni menunjukkan yang sepatutnya Moidin jadi Perdana Menteri bukan Anwar dan sebab apa? Ha. Ini yang Moidin akan argue di dalam mahkamah. So ramai orang selepas ni lah selepas pembicaraan ramai orang akan tahu cerita ni. Yang sebelum ni ramai tak berapa tahu dan confused tentang apa yang sebenarnya berlaku ni macam mana yang kata ni Moidin melakukan jenayah di bawah Akta Hasutan. So the issue here is uh, Moidin tak kritik Agong, Moidin tidak condemn Agong. So Moidin tidaklah melakukan jenayah di bawah Akta Hasutan. Apa yang Moidin cakap ni ialah kalau ikut timeline dan uh, timeline tu termasuk tarikh ha uh, yang diberi oleh sana negara, hari apa, pukul berapa, bukti perlu dihantar. Dan Moiden telah mematuhi Tita dengan menghantar bukti sebelum waktu tersebut. Dan apabila waktu itu dilanjutkan, extended, Anwar gagal menunjukkan bukti. Anwar hanya menang A head count tadi apabila Zaid kata saya pegang mandate 30 dan mandate saya saya pilih Anwar untuk perdana menteri so mohinder akan argue ha? mohinder akan berhujah dalam mahkamah tapi mandate Zaid tu tak termasuk menyokong Anwar ataupun ha? sebab apa mau menyokong Anwar sebagai perdana menteri ataupun menyokong Bersatu dan TAP. So, mandate, uh, you know, Zaid ni tak sah. Not valid. Not valid because you go against the terms of the mandate. So, ini yang akan lah. So, at the end of the day, saya rasa Moeddin akan didapati bersalah. Kalau Moeddin didapati bersalah, rakyat akan kata Moeddin ni menjadi mangsa politik. Kalau hakim terima hujah Muhyiddin ni dan kata betul juga kalau ikut dia punya timeline ni maknanya Muhyiddin tak salah ni apa Muhyiddin cakap ni betul dan mahkamah mendapati Muhyiddin tidak bersalah ini akan satu tamparan hebat kepada kerajaan so this issue ni kalau Muhyiddin didapati bersalah pun, it can hurt the government. Kalau didapati tidak bersalah, also can hurt the government. So, either way, Muhyiddin menang. Walaupun Muhyiddin mungkin akan kalah kes ini dan masuk penjara, tapi Muhyiddin masuk penjara kerana tindakan politik. Mengikut hujah Muhyiddin, memang dia tidak bersalah as far as rakyat is concerned tak mengambil kira isu undang-undang. So this is the issue lah yang saya lihat ni. So kerajaan kena berjaga ni. Cara mana nak handle benda ni. Kalau dia, you know, kalau dia terus bertindak untuk nak dakwa Muhyiddin dan uh, Muhyiddin kena bicara, maknanya perbicaraan ini akan memberi Muhyiddin peluang untuk mendedahkan timeline tersebut. Dan bila orang baca lah timeline ni, dia mereka akan kata betul juga. Apa Muhyiddin cakap tu tak salah. Kalau ikut tu Muhyiddin ni, dia, dia ikut arahan istana. Titah istana tu Muhyiddin patuh. Tapi uh, akhirnya kerana Zaid Hamidi menipu uh, apa menipu istana negara dan beri, beritahu istana negara dia ada mandate. Jadi Tuanku Agong ambil kira mandate 30 tolak daripada Mohidin punya 115 dan bagi kepada Anwar supaya Anwar jadi 112 Betullah tapi adakah mandate Zaid tu disalahguna Did Zaid abuse the mandate that he had? itulah So akhirnya yang akan dikutuk ialah Zaid Hamidi Dan Zaid Hamidi akan dituduh Mengelirukan tuanku Ataupun menipu tuanku Akhirnya that's going to be the result So the implication is Implikasi ini akan ke Zaid Hamidi Zaid Hamidi akan dilihat sebagai Orang yang jahat Di dalam isu ini and uh, you know moyden kalau didapati bersalah di penjara didapati tidak bersalah kedua-dua keputusan tu akan memihak kepada moyden as far as the court of public opinion is concerned you boleh katalah hakim kata begini mahkamah kata begitu tapi court of public opinion akan melihat timeline dan akan menghukum moyden ikut timeline dan uh, court of public opinion akan berkata Moeddin tidak bersalah. That is going to be the negative implication kepada kerajaan. Assalamualaikum. Salam sejahtera.